أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada hari ini berjumpa lagi kita pada hari ini dengan saya Susailul Lajimin dalam tazkirah ringkas berkaitan dengan tajuk kemuliaan berdikari. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, sesungguhnya dalam satu hadis yang telah diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang berbunyi, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la an yahtatiba ahadukum husmatan ala zahrihi khairun lahu min an yas'ala ahadan fayu'tiyahu aw yamna'ahu. Yang bermaksud daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda. Ini maksud dia lah dalam bahasa Melayu. Jika seseorang daripada kamu mengumpul kayu api dan menanggungnya di atas belakangnya, letak sini belakang dia lah, untuk dijual, pasti lebih baik daripada dia meminta-minta kepada seseorang, lalu orang itu memberi kepadanya atau menolaknya. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, mari kita lihat kepada maksud setiap potongan hadis tadi itu. Yang bermaksud yaitu yang berbunyi la an yahtatiba ahadukum huzmata ala zahrihi. Maksudnya jika seseorang kamu itu mengumpul kayu untuk dijadikan sebagai bahan bakar itu, kayu api itu, dan menanggungnya ataupun meletakkannya di belakang kita ini, di atas belakang kita ini untuk kita jual. Kita lihat di mana tempat mengambil kayu-kayu ini. Pastilah di hutan banyak kayu. Pada zaman Rasulullah SAW padang pasir itu mau cari kayu punyalah susah. Masya Allah. Sekarang ini teman-teman, kayu ini banyak kegunaannya. Kalau yang memasak apa tuh ayam panggang, dia gunakan kayu arang. Untuk mencari kayu arang bukannya mudah. Dia kena bakar, dia akan jadi arang yang keras, itu yang mau diambil. Masya Allah, la haula wala quwwata illa billahil azim. Itu kemudian dijual, turun pergi di kedai itu lebih mulia dia punya orang itu yang lebih mulia. Masya Allah. Sesama lagi, khairun lahu min an yas'alu hadan, maknanya pasti lebih baik daripada dia meminta-minta kepada seseorang. Tuan-tuan, sekarang banyak skema dengan menipu, meminta-minta, bahayai, jenayah. Tapi mengambil kayu dan menjual kayu api itu bukan satu jenayah, tapi itu untuk mau hidup. Apalagi sebenarnya yang istilah-istilah perbuatan ini ialah bekerjalah, kata Rasulullah SAW. Bekerjalah ataupun yang kedua berbisnis. Kan menjual itu bisnis. Dalam kelemahan dia akan menjadikan kita di badan kuat, otak cerdas, selalu ambil kayu, jalan kaki dan sebagainya. Itu menjadikan kita cerdas. Berbanding dengan orang yang meminta-minta ini, khairun, dia lebih baik, kata Rasulullah SAW, daripada orang minta orang, jalan minta orang kan. Sekarang ini lagi bahaya, skema. Orang panggil sebagai skema, seperti scam, Macau scam dan sebagainya lah, menggunakan talent kan. Dan itu Rasulullah tidak suka, teman-teman, sebab dia 1400 tahun lepas sudah Rasul beritahu. Lalu orang fayat'ituhu, orang yang diminta itu mesti akan dia beritahu, fayatiyahu, dia akan memberinya, orang yang diminta itu akan memberinya, atau yamna'ahu, atau tidak akan memberinya. Itulah Rasulullah SAW beritahu. Bisa orang meminta nih, skema, dia telepon lah, dia mengaku sebagai LSJN lah. Kalau di Malaysia ini berlaku begitu kan. Orang yang tua yang tidak kerja,
satu perempuan pun terasa, anda ada cukai, tidak gaji pun mulai ada cukai, macam mana? Jadi syarikat boleh cukai, ada scammer, tidak, itu yang bahaya zaman-zaman sekarang ini. Nauzubillah, kita jauhilah perkara ini. Jadi dalam Islam ini disuruh untuk berdikari maknanya kerja untuk diri sendiri, kerana kita perlukan rumah, kediaman, kita perlukan makanan, minuman, pakaian. Kalau sudah berkeluarga, untuk keluarga dia, Masya Allah, itu ibadah, itu semua ibadah. Jangan risau, itu dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebenarnya dalam Islam memandang perkara ini sebagai konsep berdikari. Berdikari bermaksud di sini adalah kita berusaha sendiri dengan tidak bergantung kepada bantuan orang lain. Nah, jika tuan-tuan kita minta bantuan dari orang lain, kita membantu dengan itu bolehlah kita minta bantuan saya dulu untuk ini. Banyak bukan sekarang ini. Tapi ada yang kita boleh buat sendiri, buatlah untuk mencari makan kita, tempat tinggal kita, penyediaan kepada keluarga kita, ya. Jadi antara konsep berdikari yang ditetapkan di dalam Islam ialah, tuan-tuan adalah yang ditetapkan dalam Islam adalah, pertama adalah menggunakan potensi yang ada pada diri sendiri, seperti kekuatan tubuh anda, kecekalan akal anda, untuk perkara yang memberi manfaat kepada diri anda. Gunakan akal kita dan juga gunakan tenaga kita ini untuk memberi manfaat kepada kita, seperti mendapat perbelanjaan, mendapat duit untuk kita belanjakan. Terutama sekarang ini musim, kita melihat pada ekonomi akan berlaku inflasi tuan-tuan. Harga barang sedikit tapi harga dia naik. Masya Allah. Yang kedua dalam Islam menampakkan adalah bebaskanlah diri anda daripada bergantung kepada pihak lain dan peliharalah marwah diri anda. Peliharalah marwah kita. Kemudian yang ketiga adalah kita yakin dengan kemampuan diri, yaitu melaksanakan sesuatu tugasan itu yakinlah dengan kemampuan diri. Itu kemampuan. Saya berjumpa dengan mereka yang asli menyalahkan orang sahaja. Sikit-sikit orang punya salah orang. Dia saya yang betul. Orang begini jangan mengharapkan kejayaannya. Kita haruslah berusaha, kita mampu keyakinan kita, dan kita tolonglah orang yang kita boleh tolong, insyaallah. Kemudian berusahalah dengan bersungguh-sungguh untuk melakukan sesuatu urusan, insyaallah. Ada urusan, bersungguh-sungguh. Ini amalan mulia, amalan dalam pendidikan moral dan adab Islamiyah, ya. Ketiga, kelima adalah azam dan dengan hema yang tinggi untuk meningkatkan kualiti diri masyarakat dan negara kita, insyaallah. Dia akan naik. Jadi kelebihan dalam berdikari tuan-tuan yang dirahmati sekalian adalah, pertama adalah dari aspek agama Islam itu tuan-tuan, yang kelebihan ialah menjadikan Islam ini dipandang tinggi tuan-tuan. Dalam agama Islam, bila Rasulullah SAW bagi tahu hadis ini, Islam ini dipandang tinggi, hendaklah kamu bekerja keras kerana Allah SWT dan kerana umatnya, rajin berusaha, bukan rajin meminta, rajin berusaha, ya. Ketiga, pendidikan. Nah, kelebihan dia melahirkan modal insan yang berkepakaran tinggi melalui penerokan ilmu dan kemahiran. Tuan-tuan, bila kita rajin belajar sampai ke PhD, master PhD kan, insyaallah penerokan ilmu itu ada. Siapa yang suruh kita untuk sambung belajar? Allah Subhanahu Wa Taala. Afala ta'qilun, kata Allah Subhanahu Wa Taala. Afala tatadabbarun al-Quran, afala tanzurun, itu semua menyuruh kita untuk ilmu, tuan-tuan, Cabar diri sendiri. Yang keempat adalah, yang ketiga adalah ekonomi, mengangkut kayu, letak di belakang, jual adalah ekonomi. Jadi hendaklah memperoleh pendapatan yang yakini halal dan baik. Jangan pula kayu pun di scam. Jangan scam pula. Yang keempat adalah kemasyarakatan, yaitu memperkasakan, ya, ada saing masyarakat untuk menaikkan taraf diri sendiri. Jangan orang harap orang lain lah. Dan pengajaran pada hadis tadi adalah umat Islam tuan-tuan hendaklah memandang mulia kepada pekerjaan yang halal walaupun pendapatannya sedikit. Ini mau kerja sedikit tapi pendapatan banyak. Tuan-tuan, ada punya kesan. Kemuliaan semua di situ. Umat Islam hendaklah menghindari perbuatan meminta-minta dan bergantung kepada orang lain demi memelihara marwah diri. Ada hadis ini kan? Hadis tadi tuan. Umat Islam hendaklah mencari ilmu dan kemahiran untuk memperoleh pendapatan yang lebih baik. Dan keempat, umat Islam dan perempuan hendaklah membantu orang yang memerlukan pertolongan mengikut kemampuan yang dimiliki, insyaallah.
kita boleh buat insyaallah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sekian terima kasih. بسم الله الرحمن الرحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.